Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Alright sahabat-sahabat semua, terkini fitnah kejam daripada Cikgu Bat terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri kita yang ke-10 Kerajaan Perpaduan Malaysia Madani. Memang sangat biadab dan begitu konon beraninya mereka membuat fitnah, tuduhan yang melampau yang tidak berasas, sedangkan perkara ini sudah pun dijawab oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim di Dewan Rakyat. Perkara details berkaitan dengan perjanjian bersama dengan perjanjian maritim bersama Kerajaan Malaysia dan juga Indonesia. Tetapi kepakaran mereka adalah memutarbelikkan segala fakta, mengelirukan rakyat dan juga memperbodohkan rakyat di sana dengan fitnah-fitnah yang mereka lontarkan. Berdegar-degar, berdebar-debar. Cikgu Bat ini berceramah berkaitan dengan fitnah yang dilontarkannya itu. Jadi sahabat semua, saya mau kita mendengar sendiri video dalam ucapan Cikgu Bat ini, bagaimana beliau membuat satu lagi fitnah melampau, satu tuduhan yang tidak berasas. Jadi tanpa membuang masa sahabat-sahabat semua, mari kita dengar dan tonton bersama apakah yang dikatakan oleh individu yang dikenali sebagai Cikgu Bat ini dengan membuat fitnah-fitnah yang melampau. Tapi sebelum saya teruskan, jangan lupa untuk terus support Alright Nopo Channel dengan cara tekan butang subscribe, like dan share. So mari kita tonton bersama sahabat dan dengar sendiri fitnah melampau daripada kaki-kaki fitnah ini. Ini dia. Joko Widodo, Perdana ataupun Presiden Indonesia datang Kuala Lumpur. Balik saja Jokowi ke Jakarta, Indonesia, dia berucap depan orang Indonesia seolah-olah balik berjaya bawa balik menang perang. Media Indonesia, Jakarta Post, Tempo, Gatra, TVRI dan semua media Indonesia sedang meraihkan kejayaan. Media Malaysia tak lapor saudara, dan saudara tak tahu benda ini. Kenapa? Jokowi telah berjaya menarik Anwar Ibrahim menandatangani perjanjian sempadan. Dia tarik Anwar Ibrahim, tanda tangan perjanjian sempadan. Saudara, rundingan konflik sempadan Malaysia-Indonesia ini telah berlangsung sekitar 18 tahun. Dokumen rundingan yang sama 18 tahun tak selesai. Saudara fikir Anwar Ibrahim masuk 6 bulan boleh selesai? Antara yang diraihkan oleh media Indonesia, apa dia? Diraihkan di media Indonesia ialah perjanjian Selat Melaka. Saudara tahu tak perjanjian ni? Pegawai kerajaan sendiri cakap dengan Anwar Ibrahim, jangan tanda tangan. Anggota kabinet, menteri, kawan-kawan kita juga menteri ni, kita tanya, kau tahu tak perjanjian ni isinya apa? Saudara, menteri pun tak tahu perjanjian itu isinya apa. Yang tahu hanya Anwar Ibrahim yang tanda tangan. Ini soal maruah kedaulatan negara. Antara berdasarkan CNN Indonesia melaporkan, Indonesia telah menyelesaikan krisis di Ambalat. Ambalat ini di sempadan Tawau dan Sulawesi, Indonesia. Ambalat ini berdasarkan laporan Indonesia ada 9 kompartmen ataupun 9 telaga minyak yang besar yang bernilai 764 juta barrel, saudara, yang membawa kepada jumlah 1.9 trilion US dollar. Kita hilang, diserahkan oleh Anwar Ibrahim kepada Indonesia. Bukan 1 juta dolar, bukan 2 juta dolar, 1.9 trilion. Saya bagi tahu dekat semua orang, kalau Anwar Ibrahim berani nafi, berani saman, saya Cikgu Bat. Joko. Itu dia sahabat semua, satu fitnah melampau daripada Cikgu Bat ini, mau menjadi hero lah konon di sana. Katanya kalau mau saman saya Cikgu Bat.
Sebenarnya sahabat semua, ini sebenarnya yang mereka cuba mahu lakukan, yaitu sekiranya kerajaan bertindak balas untuk menyaman mereka, mereka ditangkap, ya maka ini akan menjadikan mereka sebagai hero. Mereka akan disanjung, kononnya memperjuangkan kedaulatan negara yang dijual kononnya oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sahabat-sahabat semua, saya mau kita sendiri ataupun saya mau membacakan kenyataan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang sebenarnya sudah dijawab di dalam parlimen. Bahwa apa yang dikatakan oleh Cikgu Bat ini adalah satu pembohongan terbesar, bahwa ada satu penipuan dan juga fitnah melampau. Ya, dia katakan berkaitan dengan Selat Melaka, perkara itu tidak disentuh. Berkaitan dengan Sabah, perkara itu juga tidak disentuh. Dan juga sempadan maritim antara Malaysia juga dengan Indonesia juga sebenarnya tidak seperti yang dituduh oleh individu ini, sahabat-sahabat semua. Jadi sekali lagi saya ingin membacakan ya kenyataan daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim ya berkaitan dengan perkara ini yang dilencongkan, yang sengaja diputar-belitkan oleh pihak pembangkang yang terdesak hari ini. Jadi kalau kita lihat laporan media pada 13 Jun mengatakan bahwa Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan perjanjian penyelesaian sempadan yang ditandatangani Malaysia bersama Indonesia baru-baru ini tidak sesekali akan mengorbankan kepentingan dan kedaulatan negara. Itu kata-kata Datuk Seri Anwar Ibrahim. Perdana Menteri juga berkata pendirian kerajaan dalam isu ini jelas, di mana tidak akan ada seinci pun sempadan negara akan dikorbankan. Namun pada masa yang sama, hubungan dua hal antara Malaysia dan Indonesia akan turut dipastikan tidak terjejas. Kata Datuk Seri Anwar lagi, dalam keadaan rundingan ini kita selesaikan dahulu yang kita setuju, manakala yang kecil tidak setuju kita tangguhkan. Itu apa yang Datuk Seri Anwar katakan. Tetapi jangan pula kita jejaskan hubungan dua hala. Saya berpendirian, kata Datuk Seri Anwar, dan kerajaan ini akan terus anggap Indonesia sebagai sahabat dan harus kita tingkat kerjasama dalam semua bidang. Kita tidak mahu beberapa masalah disebabkan perbezaan antara kita menjejaskan hubungan dua hala. Jadi ini dia muktamad pendirian kita. Tak mungkin kita akan korbankan satu inci pun tanah negara kita seperti yang difitnah oleh Cikgu Bat ini. Kata Datuk Seri Anwar menjawab persoalan daripada Muhyiddin Yassin ketika sesi waktu pertanyaan Perdana Menteri di Dewan Rakyat. Muhyiddin meminta penjelasan Perdana Menteri mengenai jaminan bahwa dalam rundingan tuntutan hak ini Malaysia tidak berkompromi dan Indonesia juga akan mengikut kehendak negara. Mengambil kira tuntutan bertindih sebelum ini tidak dipersetujui Indonesia. Dalam pada itu Perdana Menteri menegaskan perjanjian penyelesaian sempadan antara Malaysia dan Indonesia hanya melihatkan Sabah dan tidak meliputi Johor. Soal Sabah bukan hanya kerajaan persekutuan akan berunding dengan Indonesia untuk kawasan sempadan. Untuk Sabah termasuk Pulau Sabatin itu akan turut melibatkan wakil kerajaan Sabah. Bagaimana kita teruskan? Kalau pengalaman kita dengan Thailand win-win menang-menang situation, kita wujudkan Joint Development Authority, pihak berkuasa pembangunan bersama, tetapi Pulau Sabatik tidak sampai ke situ. Ini berkaitan dengan Pulau Sabatik ini yang dikatakan oleh Cikgu Bat tadi. Sedangkan perkara ini belum lagi dimuktamadkan sebab kedua belah pihak masih belum bersetuju dengan isu ini. Jadi perkara itu tidak dipersetujui dan tidak termasuk di dalam perjanjian itu. Tetapi Cikgu Bat ini bergegar-gegar mengatakan katanya Datuk Seri Anwar Ibrahim telah menandatangani termasuk Sabah yang kononnya ada 1.9 triliun hasil minyak di sana. Wow, begitu hebat mereka membuat fitnah, begitu hebat mereka membuat tuduhan yang tidak berasas. Maksudnya mungkin mereka ini buta huruf ya, tidak mendengar ataupun membaca kenyataan yang dikeluarkan ataupun ucapan jawapan balas Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika berada di dalam Dewan Rakyat. Bagaimanapun kata Datuk Seri Anwar, wajar ditekankan dan setakat ini kita sudah bawa pendirian kita dan Indonesia jelas. Kita juga tuntutan Indonesia tetapi kita tak setuju katanya. Mengulas perjanjian penyelesaian sepadan Malaysia Thailand bersifat komprehensif dibangkitkan Muhyiddin. Anwar bersetuju dengannya dan mengulangi jaminan penyelesaian nanti tidak akan mengorbankan kepentingan negara. Adakah ia komprehensif? Ya, ia satu penyelesaian komprehensif, namun yang belum dimeterai adalah sebagian kecil melibatkan sepadan Sabah yang kita tidak dapat setuju, kata Datuk Seri Anwar Ibrahim. Indonesia juga jelas dengan tuntutan kita dan kita jelas dengan tuntutan mereka.
Jadi Presiden Jokowi dan wakil rakyat Indonesia dan saya pula mewakili rakyat Malaysia, soal kedaulatan tak boleh dikompromi dan tak boleh dikorbankan. Itu akan kita lakukan sebaik mungkin. Itu adalah antara jawapan Datuk Seri Anwar Ibrahim ya ketika berada di dalam sidang Dewan Rakyat ketika menjawab soalan yang dikemukakan oleh Muhyiddin Yassin, sahabat-sahabat semua. Tapi hari ini kita boleh nampak bagaimana terdesaknya pihak pembangkang cuba memutarbelikkan fakta yang dibagi detailsnya oleh Datuk Seri di dalam Dewan Rakyat, sehingga sanggup kononnya kalau Datuk Seri Anwar Ibrahim berani, samanlah aku Cikgu Bat katanya. Wow, itu dia sahabat semua. Sebenarnya ini adalah cubaan memprovokasi supaya kerajaan bertindak ke atas mereka, dan mereka pula akan mengatakan kerajaan ini kejam, mereka lah yang menjadi hero di mata rakyat. Tujuannya apa? Tujuannya apa? Sahabat-sahabat semua, hanya satu, yaitu untuk meraih sokongan, untuk meraih undi, untuk meraih simpati daripada pengundi-pengundi Melayu khususnya, kerana hari ini dengan giatnya mereka mempergunakan isu 3 R ini, yaitu race, religion dan juga royalty, sahabat-sahabat semua. Jadi kita boleh nampak keterdesakan, kebobrokan daripada pemimpin-pemimpin PAS ini, pemimpin bersatu, pemimpin Perikatan Nasional yang tidak henti-henti membuat fitnah, yang tidak henti-henti memutarbelikan fakta, ya, dijadikan bahan sebagai fitnah dalam ucapan-ucapan mereka, sahabat-sahabat semua. Jadi inilah muka kaki fitnah itu daripada Persatu, daripada Perikatan Nasional. Sahabat semua, apa pandangan anda berkaitan dengan perkara ini? Anda boleh berikan komen anda dalam ruangan komen, tapi ingat, komen dengan cara berhema, jangan menjadi seperti Walon-Walontit, lebay-lebay, geng Sapu Bersih dan juga geng Takut Anwar. Ya, GTA apabila memberikan komen, inilah dia ucapan-ucapan yang penuh berbau hasutan, berbau kebencian, dan berbau fitnah dan sebagainya, sahabat-sahabat semua. Sepertinya mereka tidak punya otak. Kerana apa? Kerana mereka sanggup lakukan apa saja demi menang pada PRN yang akan datang ini. Mungkin kerana otak mereka juga tertinggal di dalam gunung berapi. Alright, sampai di sini saja. Izinkan saya untuk mengundurkan diri, dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, tapapun kangkap, 2 ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian saya daripada Orang Dapat Channel. Saya kita berjumpa lagi dalam info dan update yang seterusnya. Sekian. Bye-bye.